congratulations! Abdu, congratulations! Gana gaadu, gana, gana. Abdu, Shahrukh fan. Sir, yahan pe. Abdu, Abdu, ya, Abdu. Abdu Rozik. Abdu, your friend Shiv. Abdu, Shiv is coming. Shiv. वो लगा क्या क्या? अरे उठा लो यार किसका भी उठा लो. Disrespect लग रहा है वो. क्या बात है? वे दीप्ति मैम. Anupam sir. Anupam. Rockstar. Anupam sir इधर भी. Sir यहाँ पे sir. Anupam sir. Sir, Anupam sir, idhar. Anupam sir.